sahabat ni tak kisah tukar jawatan dia apa. Bukan ada allowance apa pun. Depa kira nak khidmat ya. Fastabiqul khairat, berlumba-lumba nak buat kebajikan. Kita pasal jawatan tu benda untung. Jawatan tu sesuatu yang menguntungkan. Maka orang by hook atau by crook orang akan ambil jawatan tu. Ni sekarang ni dekat pilihan raya ni macam-macam. Saya bukan menyebelahi mana-mana. Macam-macam video buat keluar. Tak apalah, hak depa nak berkelahi. Kita ni, saya kata, saya kita ni ada satu benda yang teruk orang Malaysia ni pasal kita tak terkeluar daripada zaman krisis Mahathir Anwar. Dua-dua ni dia masih duk berkrisis. Dua-dua ni bala tentera depa ni masih duk berlawan, yang mangsanya orang hak tak terlibat. Daripada hari itu depa berkelahi tak habis sampai kelah. Patutnya dua-dua ni kena stop lah. Kita nak tengok politik baru, kita tak mau tengok dah cerita ni. Ni filem lama ni. Tok tak habis hidup cerita pusing tajuk tu lah. Skandal dia ni, selokkan kau ni. Kalau mainkan, lagi dua pelakon lama ni ada. Memang macam ni lah cerita dah. Tak keluar lah. Tak keluar lah filem dia macam tu eh. Kita perlu politik order baru. Akhirnya bukan orang yang terbaik ada idea yang bernas akan menguruskan negara. Tapi kita akan pilih antara dua setan yang kurang setan daripada dua setan. Dalam bahasa macam tu lah. Kasar lah. Antara dua kejahatan. Kita nak pilih akhafud dararain. Ni ustaz kita ajak. Antara yang lebih ringan antara dua mudarat. Negara tak boleh berkembang. Kita mesti tamatkan order ni. Kita mesti tamatkan ni. Semua pelakon-pelakon lama ni. Dinosaur-dinosaur politik ni mesti digantikan dengan orang yang lebih ceria. Kita kena buang semua yang terlibat dengan corruption, berkelahi tak tentu kalu, tak ada idea. Semua mereka ni kena berhenti, kena bagi laluan pada orang lain.